Yang kita tak include sekali cuma payung lah. Bukan, signal. Ha? Mana kereta ni tak boleh pakai signal? Mana boleh, itu kan penting. Tak? Kalau penting semua orang bagi signal. Oh ya ke? Kalau saya nak macam mana? Signal memang mahal sikit lah. Maknanya setiap kali bagi signal tu kena bayar lah. Kena bayar? Betul. RM300 lah. Sebulan? Sebulan subscription eh. Maknanya bayar loan bulan berapa? Kita dalam RM550 macam tu. Tambah signal jadi RM800.5? Betul. Selalu orang ambil tak? Jarang lah orang ambil. Memang orang tak ambil lah package tu. Sebab tu kadang-kadang dia main masuk sailang macam tu tak bagi signal. Oh, mana dia tak subscribe eh? Dia tak masuk dalam package dia sebab dia tekan batas signal pun tak nyala. Sebab itulah. Ramai orang salah faham. Orang kata apa kereta depan ni tak bagi signal. Rupa dia tak ambil. Dia tak bayar subscribe ni. Apa lagi yang tak include? Nasib baik tanya. Lagi satu tak include eh. Kalau ada roundabout kan. Roundabout kita pusing macam ni patah balik kan. Betul. Betul. Yang tu kena bayar. Yang tu kena bayar. Kalau dia tak bayar, tak boleh lah pusing bulatan tu. Lepas tu dia kena buat apa? Sebelum sampai bulatan tu kan ada ruang kosong kan depan ni. Pusing terus. Lagi U-turn. U-turn terus. Sebab kalau pusing kena bayar RM200.5 lagi. Tu dah jadi RM1,050 bayar bulanan. Mahal. Jadi dua ni lah. Dua ni lah tak include. Kalau macam berhenti tepi jalan, sebab apa? Sebab ngantuk ke apa ke? Sepatutnya kena bayar lah. Kena bayar juga? Sepatutnya. Tapi tapi kalau free sahaja. Kalau nak teruskan juga pun boleh lah. Tak elok lah. Yalah, micro sleep lah orang kata. Baik. Walaupun mengantuk nak jalan juga. Boleh ke? Ni pencuci muka Third Wave. Third Wave Facial Cleanser. Dia boleh hilangkan rasa hidung, hilangkan mengantuk, lepas tu kecilkan pori, lepas tu mencerahkan. Jadi bawa kereta tu tujuan asal nak hilangkan mengantuk. Sampai-sampai cerah lah muka putih. Sampai kampung tak kenal. Oh tak kenal Korea, Opa. Yang ni sesuai untuk laki perempuan pun sesuai. Jadi kalau setuju, minta tolong sign kat sini. Cuma package ni lah saya tak decide lagi ni. Tak apa, ambil full package lah untuk keselamatan cik. Signal full semua package. Ambil lah. Mana RM1,100? Macam dua kereta. It's okay. So saya pasang signal lah. So tak. Orang tahu lah mana kalau pasang signal ni kaya. Orang tahu. Dia ni mesti ambil package. Ini tak jutawan bilionaire. Kalau pasang signal ni. Saya suka. Hei, cemburu kawan-kawan.